mengumumkan ketibaan Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Jamil bin Maknuh, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, mewakili Yang Berbahagia Datin Pengarah Pendidikan Negeri Kedah.
majlis mengucapkan terima kasih atas nyanyian sebentar tadi. Hadirin dipersilakan duduk. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Jamil bin Maknoh, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, mewakili Yang Berbahagia Datin Pengarah Pendidikan Negeri Kedah. Yang Berusaha Tuan Haji Halim bin Mansur, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Yang Berusaha Tuan Haji Kamarul Azman bin Abdul Khalil, Penolong Pegawai Pendidikan Daerah Kota Star. Yang Berusaha Tuan Haji Ahmad Syukri bin Syafi'i, Ketua Penolong Pengarah Unit Hal Ehwal Murid Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Yang Berusaha Puan Hajah Salmah binti Ishaq, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah. Yang Berusaha Tuan-tuan Pegawai Pendidikan Daerah seluruh Negeri Kedah, Tuan-tuan Pegawai Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, Tuan-tuan Pengetua, Tuan-tuan Guru Besar, Guru Ketua-Ketua Kontinjen, Guru-Guru, para hadirin dan seterusnya para pelajar yang dikasihi sekalian. Mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara, selamat datang untuk semua. Selamat datang ke Majlis Penutupan Kerkurama Peringkat Negeri Kedah bagi tahun 2015. Terlebih dahulu, saya bagi pihak majlis mengalu-alukan kehadiran Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Jamil bin Maknoh, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, wakili Yang Berbahagia Datin Pengarah Pendidikan Negeri Kedah untuk menjayakan Majlis Penutupan Gerkurama Peringkat Negeri Kedah tahun 2015. Hadirin sekalian, lebat kemiri pohonnya rendah dan terikat tali perkasa. 10 jari kami menadah, mohon berkat Yang Maha Esa untuk mendapat keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Majlis Penutupan Gerkurama Peringkat Negeri Kedah dimulakan dengan mempersilakan Saudara Muhammad Ajak Sarbani untuk memimpin bacaan doa. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع المرحومة وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مطرودا ولا مرحوما. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينه وعلى طاعته. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih diucapkan kepada Saudara Muhammad Ajak Sarbani atas bacaan doa itu tadi. Hadirin sekalian, sekarang marilah kita sama-sama menyaksikan tayangan video aktiviti Gerkurama tahun 2015 sepanjang 2 hari acara berlangsung. Thank you.
penyampaian dengan nyanyian oleh peserta keenam yang akan Gadis Palembang. Demikian tadi tayangan acara-acara yang telah berlangsung selama 2 hari berkampung di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah. Hadirin sekalian, awan bersua citra berkisah, ukiran sukma, kilauan kelisa, sambil berbual menikmati juadah persembahan pelajar ceria acara. Majlis mempersilakan hadirin menjamu selera. Sambil menjamu selera, marilah kita sama-sama menyaksikan persembahan lagu instrumental Jeritan Batinku, diikuti dengan lagu Budi Setahun Gunung Intan, kemudian lagu Anak Dara Rindu, disusuli dengan Bossa Nova, That's Why You Go Away, dan diakhiri dengan Still Got The Blues.
Dan selamat datang kepada kami bergerak kerja kokilum asrama peringkat negeri Kedah. Kami dari Abotat Baskes. Dan pada malam ini, semoga anda semua terhibur untuk lagu seterusnya, iaitu Budi Setahun Segunung Intan. Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua. Untuk lagu seterusnya, saya akan menenangkan lagu dari Tan Sri P. Ramlee, Allahyarham Tan Sri P. Ramlee, bertajuk Nak Dara Rindu.
Terima kasih diucapkan atas persembahan sebentar tadi. Hadirin sekalian, duduk sekawan gadis jelita, buat santapan untuk pahlawan. Tampillah tuan, kami meminta, madah ucapan kata aluan. Seterusnya majlis dengan segala hormatnya menjemput Tuan Haji Halim bin Mansur, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam sehati sejiwa. Terima kasih kepada pengacara majlis pada malam ini. Yang Besar Tuan Haji Muhammad Jamil bin Maknoh, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Kedah.
Yang saya hormati Encik Ahmad Syukri bin Syafi'i, Ketua Penolong Pengarah Unit Haiwan Murid Jabatan Pendidikan di Kedah, Encik Kamarul Azman bin Abdul Khalil, Wakil Pegawai Pendidikan Daerah Kota Star yang juga merupakan tuan rumah bagi Gerku Rama bagi tahun 2015 ini, Yang Berusaha Puan Salmah bin Ishak, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah Darul Aman, rakan-rakan ketua-ketua sektor Jabatan Pendidikan di Kedah, rakan-rakan pegawai pendidikan daerah negeri Kedah, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Teknologi Pendidikan negeri Kedah, ahli-ahli jawatan kuasa Gerku Rama peringkat negeri Kedah, pegawai-pegawai sektor pengurusan pembangunan kemanusiaan Jabatan Pendidikan negeri Kedah, penolong-penolong PPD HEM semua daerah, pengetua-pengetua dan guru-guru besar Persatuan Penyelia Asrama Negeri Kedah, guru-guru pengiring, seluruhnya anak-anak pelajar yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya dan kurnianya kita dapat bersama-sama berkumpul di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah sempena majlis penutupan pertandingan Gerku Rama peringkat Negeri Kedah bagi tahun 2015. Saya amat bersyukur kerana anak-anak pelajar asrama, sama ada asrama sekolah harian, asrama desa, asrama sekolah model khas atau asrama sekolah menengah agama seluruh Negeri Kedah dapat melibatkan diri dalam pertandingan Gerku Rama pada kali ini dengan tekad dan semangat yang jitu demi menonjol nama dan imej asrama sekolah dan seterusnya menaikkan nama sekolah masing-masing. Kesempatan ini juga saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Berusaha Tuan Timbalan yang sudah hadir pada malam ini menyempurnakan majlis penutupan pertandingan Gerku Rama 2015 pada kali ini. Walaupun kita dipahamkan beliau sedang sibuk dengan tugas-tugas rasmi, dan kehadiran Tuan Timbalan menunjukkan komitmen yang tinggi terhadap perkembangan pelajar asrama di negeri Kedah. Ucapan terima kasih juga kepada semua yang sudi hadir bagi menjayakan majlis pada hari ini, pada malam ini. Sesungguhnya kehadiran tuan-tuan dan puan-puan amatlah dihargai. Tuan-tuan dan puan-puan, program Gerku Rama yang telah bermula sejak lebih pada 10 tahun yang lepas adalah bertujuan untuk membangunkan kemahiran insaniah murid-murid asrama melalui aktiviti-aktiviti yang dipertandingkan. Ini meliputilah antaranya nilai-nilai bekerjasama, berfikiran terbuka, membangunkan jati diri, ketampilan diri dan juga keyakinan diri kepada pelajar asrama. Diharapkan program Gerku Rama yang dianjurkan oleh sub-unit pengurusan asrama sekolah, unit haiwan murid ini dapat nyemai menyemarakkan semangat perpaduan dalam kalangan murid yang tinggal di asrama atau asrama antara sesama penghuni asrama di sekolah yang berbeza agar hubungan yang terjalin menjadi lebih utuh dan murid-murid asrama tidak bersikap enau dalam belukar melepaskan pucuk masing-masing. Perpaduan yang terbina ini secara tidak langsung dapat membantu merealisasikan hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia memperkasakan asrama sekolah harian secara holistik demi mewujudkan semangat kesamaan, kekitaan dalam apa jua situasi tanpa mengira tempat dan waktu. Untuk makluman semua, sidang hadirin, program Gerku Rama pada tahun ini bermula pada 8 hingga 10 Oktober 2015 melibatkan seramai 600 orang peserta yang bertemakan permainan tradisional dan juga pertandingan kebudayaan. Pertandingan-pertandingan yang dijalankan adalah antaranya seperti sepak raga bulat, tating lawi,
dam dan juga kerem. Anak-anak pelajar asrama yang menjadi wakil atau yang mengambil bahagian dalam pertandingan gerkurama ini seharusnya berasa seronok dan bangga kerana menjadi sebahagian daripada insan yang berperanan penting dalam mengaplikasikan objektif yang digarap sebagai platform ke arah mempertingkatkan kualiti murid asrama agar mampu berdaya saing dalam arus perdana yang semakin mencabar ini. Hasilnya, murid asrama akan dapat meningkatkan kecemerlangan diri dalam kurikulum, sasiah, kepimpinan dan seterusnya menjulang kemajuan asrama dan sekolah. Selaras dengan transformasi asrama harian, unit asrama Jabatan Pendidikan di Kedah sentiasa komited dalam usaha menambahbaikan pengurusan 77 buah asrama harian di Kedah yang menempatkan hampir 13,000 murid. Melalui transformasi asrama harian, asrama yang dulunya hanya dianggap tempat menginap sahaja telah dibuat penambahbaikan dan dimantapkan pengurusannya untuk mencapai matlamat asrama sebagai kediaman yang menjamin kejayaan murid. Seperti yang semua sedia maklum, asrama sekolah bukan semata-mata berfungsi sebagai tempat penginapan murid-murid sekolah yang terdiri daripada pelbagai latar belakang, tetapi juga sebuah institusi yang dapat membantu pihak sekolah mencapai pelbagai kecemerlangan demi memastikan kemenjayaan murid asrama. Oleh itu, kesediaan anak-anak pelajar asrama melibatkan diri dalam menjayakan gerkurama ini sudah pasti sebahagian kecil daripada usaha membentuk kemenjayaan murid asrama. Syabas dan tahniah saya ucapkan kepada anak asrama yang menunjukkan komitmen yang tinggi bagi menyahut cabaran ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian, meneliti acara-acara dipertandingkan, saya tertarik pemilihan acara berkenaan permainan-permainan seumpama ini sebenarnya sudah lapuk ditelan zaman kerana saya percaya hampir semua generasi muda abad milenium ini gagal mengenali sebahagian daripada permainan seperti galah panjang dan tating lawi. Apatah lagi memainkannya. Dengan adanya gerkurama ini, anak-anak asrama kembali didedahkan dengan permainan-permainan tradisional dan sekaligus menyemarakkan semangat cinta kepada budaya bangsa dalam kalangan anak-anak asrama. Penguasaan anak-anak asrama dalam permainan tradisional ini sehingga mampu bersaing sudah pasti menghidupkan semula permainan tradisional ini yang sekaligus membentuk generasi Y yang tidak lupa kepada warisan nenek moyang yang menjadi akar tunjang jati diri anak-anak asrama. Justru anak-anak asrama tidak akan lupa diri dan sedar akan di mana bumi yang dipijak. Akhir kata, sekali lagi tahniah dan syabas saya ucapkan kepada semua anak-anak asrama seluruh negeri Kedah yang sama-sama bersatu hati menjayakan gerkurama pada kali ini. Begitu juga dengan pihak pengurusan asrama yang terdiri daripada pengetua, guru besar, tolong kanan HEM, para warden dan penyelia asrama serta para guru yang bertunggu lumus memastikan pengundi asrama sekolah insan bertaraf global kerana kemenjadian murid asrama adalah tanggungjawab kita bersama. Tidak lupa juga ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Tuan Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah atas ketudian menjadi tuan rumah serta barisan ahli jawatankuasa gerkurama peringkat di Kedah kerana memberi sepenuh komitmen bagi memastikan kejayaan gerkurama pada kali ini. Mudah-mudahan segala usaha yang dicurahkan mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan tahniah kepada dua buah sekolah iaitu Sekolah Menengah Agama Kedah dan juga SK Paya Terendam yang telah menjurang anugerah asad di peringkat kemasaan baru-baru ini. Tahniah diucapkan. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih atas ucapan aluan itu tadi. Hadirin sekalian, tidak lengkap sekiranya majlis tiada perasmi.
Kita teruskan lagi majlis kita dengan ucapan perasmian penutupan Gekurama peringkat Negeri Kedah. Untuk itu, majlis menjemput dan mempersilakan Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Jamil bin Maknoh, Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan majlis penutupan Gekurama peringkat Negeri Kedah bagi tahun 2015. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam Kedah aman makmur. Salam sehati sejiwa. Terima kasih. Dan saudara-saudari pengacara majlis, Yang Berusaha Tuan Haji Halim bin Mansor, Ketua Sektor Pembangunan, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, Yang Berusaha Tuan Haji Ahmad Syukri bin Syafi'i, Ketua Penolong Pengarah Hal Ehwal Murid Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, Tuan Haji Kamarul Azman bin Abdul Khalil, Penolong Pegawai Pendidikan Daerah Teknik dan Vokasional, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Star, Yang Berusaha Puan Hajah Salmah binti Haji Ishak, Ketua Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah, rakan-rakan ketua-ketua sektor dan ketua penolong pengarah bahagian teknologi pendidikan Negeri Kedah, juga Yang Berusaha tuan-tuan pegawai pendidikan daerah, pegawai-pegawai daripada pejabat pendidikan, pegawai daripada Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, pegawai daripada pejabat pendidikan daerah, pengetua-pengetua dan guru besar Sekolah Asrama Harian Daerah Kota Star, pegawai hal ehwal murid, pejabat pendidikan daerah, Persatuan Penilai Asrama Negeri Kedah, guru-guru pengiring, pelajar-pelajar asrama yang dikasihi sekalian, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan para hadirin sekalian. Pertamanya, marilah kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnia, dengan rahmat serta keizinannya, kita dapat bersama-sama pada malam ini dalam majlis gerak kerja Co-Curriculum Asrama ataupun Gekurama tahun 2015. Di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah ini. Syukur Alhamdulillah hujan yang renyai-renyai pada hari ini telah pun menurunkan tahap jerebu ataupun IPU di negara kita ini, khususnya di Negeri Kedah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya bagi pihak Datin Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, Datin Azuyah binti Hassan, mengucapkan berbanyak terima kasih dan juga penghargaan kepada Jawatankuasa Gekurama tahun 2015 kerana menjemput Datin untuk bersama-sama hadir dalam majlis pada malam ini. Jadi atas sebab-sebab yang tertentu, Datin tidak dapat bersama dengan tuan-tuan dan anak-anak sekalian, dan Datin telah mewakilkan kepada saya untuk hadir dalam majlis pada malam ini. Dan tidak lupa Datin menyampaikan salam kepada para hadirin sekalian dengan ucapan, dengan lafaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.
Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya mengambil kesempatan di sini untuk menyampaikan ucapan syabas dan tahniah kepada semua peserta yang mewakili daerah masing-masing dalam pertandingan Gerku Rama peringkat negeri Kedah Darul Aman tahun 2015. Saya juga mengambil kesempatan mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada pihak Rusdia, pegawai-pegawai dan juga pelajar-pelajar yang telah mengambil bahagian, khususnya unit co-curriculum, unit hal ehwal murid, sektor pengurusan pembangunan kemanusiaan, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Dan saya amat berbangga dengan komitmen yang ditunjukkan oleh semua pihak dalam menjayakan Gerku Rama tahun 2015. Tahniah. Tuan-tuan dan puan-puan, tidak dapat dinafikan bahawa pertandingan seperti Gerku Rama ini yang dianjurkan oleh Jabatan Pendidikan Negeri Kedah adalah merupakan satu usaha untuk menggalakkan penglibatan menyeluruh pihak pengurusan asrama bersama-sama dengan pelajar-pelajar yang tinggal di asrama dalam bidang sukan, permainan dan juga kebudayaan. Penyertaan pelajar-pelajar asrama dalam Gerku Rama adalah amat penting sebagai satu landasan untuk mendukung aspirasi satu Malaysia yang sehat, cergas, bersatu padu. Dan dasar ini adalah selaras dengan semangat satu Malaysia dan memenuhi aspirasi murid yang terkandung di dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Sehubungan itu, pihak sekolah dan asrama perlulah berusaha untuk memastikan setiap penghuni asrama mengambil bahagian dalam semua aktiviti termasuklah aktiviti co-curriculum yang dijalankan di asrama. Dan pelajar-pelajar, anak-anak yang tinggal di asrama sangat bertuah kerana anda telah diperuntukkan masa selain daripada masa belajar di sekolah, anda mempunyai peruntukan masa untuk belajar dan mengulang kaji di luar waktu persekolahan, iaitu di asrama. Ada masa untuk anda berriadah dan melaksanakan aktiviti-aktiviti sukan dan co-curriculum. Dan ada masa untuk anda melaksanakan amal ibadat sebagai seorang Muslim, khususnya bagi pelajar-pelajar Muslim. Jadi seharusnya pelajar-pelajar yang tinggal di asrama perlu rasa bersyukur, rasa berterima kasih, dan ini perlu dizahirkan dengan melibatkan diri sepenuhnya di dalam semua aktiviti dalam kehidupan di asrama termasuklah di sekolah. Dan mengikut kajian, pelajar-pelajar yang mempunyai masa belajar di rumah dalam tempoh 2 hingga 3 jam di rumah untuk tujuan ulang kaji dan melaksanakan kerja-kerja rumah, dan kalau dipraktikkan sepanjang masa, sepanjang tahun, insya Allah pelajar-pelajar ini boleh berjaya dengan cemerlang, khususnya di dalam bidang akademik. Dan kalau kita terlibat, kalau kita libatkan diri dalam aktiviti-aktiviti sukan dan sebagainya, insya Allah kita juga boleh berjaya di dalam bidang co-curriculum. Jadi pendek kata, anak-anak yang tinggal di asrama mempunyai banyak kelebihan untuk ataupun mendapat peluang yang banyak untuk kita didik sebagai ataupun untuk kita melahirkan modal insan yang berkualiti tinggi, yang menepati 6 aspirasi, ciri-ciri dalam 6 aspirasi murid yang hendak kita lahirkan melalui pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Jadi kalau kita perhatikan, Gerku Rama adalah agenda yang kedua yang terbesar di asrama selepas daripada anugerah
Sri Asrama Terbilang ataupun ringkasnya ASAT yang dipertandingkan di peringkat negeri dan juga ASAT sampai ke peringkat kebangsaan. Jadi Gerkurama adalah pelaksanaan dari segi pembangunan co-curriculum dan merupakan salah satu dari lima aspek utama dalam standard kualiti pengurusan asrama ataupun SKPA. Dan standard kualiti pengurusan asrama adalah satu instrumen pemangkin dalam usaha untuk menggerakkan pelaksanaan transformasi asrama yang menitik berat tentang kemenjadian murid sama ada di dalam bidang akademik, dalam bidang co-curriculum dan juga dalam bidang sasiah. Kemenjadian pelajar dalam aktiviti co-curriculum meliputi pencapaian setiap pelajar dalam klub-klub, dalam badan-badan beruniform, sukan permainan dan keseluruhan aktiviti co-curriculum dalam semua peringkat, di peringkat sekolah, peringkat daerah, peringkat negeri dan juga peringkat negara. Dan pencapaian ini akan dimasukkan dalam SKPA untuk menentukan skor markah dan menentukan kedudukan band sesebuah asrama harian berkenaan. Dan penglibatan setiap pelajar asrama dalam Gerkurama juga dapat membantu meningkatkan peratusan grade purata asrama dan juga band asrama sekolah-sekolah yang mengambil bahagian. Dan saya difahamkan asrama-asrama di seluruh negara telah direngkingkan mengikut band-band. Dan kita di negeri Kedah terdapat lebih kurang 10 buah sekolah yang telah direngkingkan sebagai band 1. Dan ini termasuklah Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah. Tahniah dan terima kasih. Dan seperti yang telah diumumkan sebentar tadi, di dalam anugerah Sri Asrama Terbilang baru-baru ini di Taiping Perak, Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia telah mengumumkan sekolah-sekolah yang telah dipilih melalui penilaian-penilaian tertentu untuk dikurniakan sebagai ataupun sebagai penerima anugerah Sri Asrama Terbilang tahun 2015. Dan di negeri Kedah kita ada dua buah sekolah yang telah menerima anugerah tersebut. Yang pertama ialah Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah. Tahniah. Dan yang kedua ialah Sekolah Kebangsaan Paya Terendam, iaitu di daerah Baling Sik. Tahniah kepada daerah, juga kepada daerah Kota Star dan juga kepada daerah Baling Sik. Jadi penyertaan pelajar-pelajar asrama dalam Gerkurama, selain daripada tujuan kita untuk meraih kedudukan dan kejayaan, di samping itu ia dapat meningkatkan interaksi dan integriti dalam kalangan pelajar-pelajar. Kita juga dapat melatih pelajar-pelajar menggunakan masa lapang yang boleh membantu mereka mencapai kegembiraan dan kesejahteraan dan menghalang pelajar-pelajar ini daripada terlibat dalam aktiviti-aktiviti yang tidak sihat. Dan tuan-tuan dan puan-puan, sebagai mengakhiri ucapan saya mengucapkan sekali lagi tahniah kepada semua ahli jawatan kuasa pengelola kerana dapat menganjurkan pertandingan Gerkurama dengan jayanya, dan kepada pasukan yang mengambil bahagian dan yang meraih kemenangan dan kejayaan, sekalung tahniah saya ucapkan. Dan kepada yang belum berjaya, janganlah berputus asa, berusaha lagi di masa-masa akan datang. Dan dengan harapan tersebut, saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim
Dengan ini merasmikan penutupan Karnival Gerak Kerja Kurikulum Asrama Peringkat Negeri Kedah tahun 2015. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berusaha Tuan Timbalan atas kesudian menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan Majlis Penutupan Gerkurama Peringkat Negeri Kedah bagi tahun 2015. Hadirin sekalian, kini majlis diteruskan lagi dengan upacara penyampaian hadiah kepada semua pemenang yang telah menjayakan Karnival Gerkurama Peringkat Negeri Kedah bagi tahun 2015. Untuk pengetahuan semua, Karnival Gerkurama ini telah berlangsung selama 2 hari. Pelbagai acara sukan telah dijalankan, antaranya galah panjang, sepak raga bulat, tanting lawi, dam aji, kerem, tarik tali dan nyanyian solo bagi kategori sekolah menengah. Manakala bagi kategori sekolah rendah, ialah acara yang dipertandingkan seperti galah panjang, tanting lawi, tarik tali dan nyanyian solo. Bagi menyempurnakan majlis ini, dipersilakan Yang Berusaha Tuan Haji Halim bin Mansur, Ketua Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, mengiringi Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Jamil bin Maknuh, Pengarah Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, untuk menyampaikan hadiah kepada para pemenang. Dengan segala hormatnya dipersilakan.